Oke guys. Dabe ration motor ya. Oke, saya cek Riza. Riza horsepower ya. Nak share. Sekejap. Brow cantik. Okey. Okey guys. Nampak tak? Ground dia macam ni eh. Ground dia macam ni. So horsepower dia tinggi juga. 31.5. So kalau ikutkan tengok sebelum kita adjust korek eh. Horsepower dia lebih kurang 28 ya. Horsepower sebelum kita korek dah tune AFR dah okey, cuma tak korek lagi 28. So kita korek-korek dapat dia akan naik, dia dari sini dia naik ke sini. Dapat 31. So bila kita korek dapat lagi 2 horsepower, 2 3 horsepower naik eh. So bila kita adjust injection dia, kita minyak bagi ngam dengan injection, so dapat naik lagi 3 horsepower. Okey. Tu saja tu owner. Sorry lah. Ini kempu ni dia memang hang-hang. Padu. Kami ni kecil. Ya. Padu. Tak adalah motor dia tu. Pomen dia lah buat padu. Saya tune saja ya. Kejap. Kalau pakai handphone ni dia hang-hang sikit.
So owner pergi try dulu. Dah balik balik lagi ni. Ha? Oh, eh? Lambat mana? Kita pergi. Oh. Hey, di Vigo. Ada je ke? Okay, so highway jam. Highway jam ke? Okay guys, itu saja. Tunggu-tunggu owner mana? Kita tunggu owner. Owner pergi sekejap. Ni Cina tu. Okay, aku ni hang sikit. Jauh. Lee Slayer, hai padu tu biasa je. Biasa je bos. Dia try baru. Kau yang mati. Ya, itu. Biasa sama. Ada dia. Okey. Okey. Timing okey, cukup tinggi ni tu. Okey kot. Yeah. Jangan kena hang. Ada je. Ada bobok. Okey. Sikit eh bobok.